Hello Malaysia, terima kasih kerana menonton video ini. Sebelum kita mulakan video terbaru dari channel ini, anda dibenarkan untuk menekan butang like, menekan butang share, tekan butang subscribe untuk mendapatkan info-info terkini di dalam channel ini. Anda juga dibenarkan untuk tinggalkan komen anda kerana setiap daripada komen anda amatlah kami hargai. Terima kasih, selamat menonton. MCA MIC biawak hidup. Tak perlu layan pendapat Lokman Zahid. Pengerusi Barisan Nasional Ahmad Zahid Hamidi menegaskan kenyataan Ahli Majlis Tertinggi UMNO Lokman Adam yang melabelkan MCA dan MIC sebagai biawak hidup tidak perlu dilayan. Zahid berkata, pemimpin tertinggi BN tidak menyokong pendapat peribadi yang disuarakan oleh Lokman. Tak perlu layan pendapat individu walaupun berbeza. Parti tak endorse kepada pendapat-pendapat yang berbeza itu. Kita pegang kepada pendirian rasmi kepimpinan utama setiap parti yang ada dalam BN dan parti yang ada dalam PH, katanya. Zahid berkata demikian selepas merasmikan persidangan Pertubuhan Akademi Kebangsaan Biro Siasatan Persekutuan Bahagian Asia Pasifik ke-23 di Hotel Sunway di Selangor. Dalam wawancara dengan sebuah portal tempatan baru-baru ini, Lokman dilaporkan berkata MCA dan MIC perlu membuktikan bahawa parti itu masih mendapat sokongan orang bukan Melayu sebelum bertanding dalam pilihan raya negeri akan datang. Lokman berkata, walaupun MIC dan MCA tidak membawa maksud undi untuk BN sejak 2008, pemimpin parti itu masih diberi jawatan menteri.